Guys, ambil handphone sekarang, ambil handphone. Okey, ambil handphone. Nombor telefon saya 016-997-77-804. So, boleh call I ataupun WhatsApp I. Kalau tak nak call, you WhatsApp, I call you. Tak ada masalah pun. 24/7. Nak tanya pasal kereta boleh. Tak nak tanya pasal kereta pun boleh. Pasal apa-apa pun boleh lah. Kita ada buat servis door to door. D2D, bukan B2B ya. Jangan lupa ya. Call je I.